Hey yo, what's up everybody? Okay, dah lama kan saya tak upload video tentang kereta kan, vlogging kan. Tak senang. Aku dah di KL sekarang. Balik dah seminggu dah. Free sikit Ogos sebab birthday kan. Birthday aku balik sini lah. Balik kampung. Aku dah pakai ni, dengan driving pakai ni. SP2S Lollipop. Okay, hari ni aku nak cakap tentang saja-sajalah. Nak borak-borak. Hari ni aku nak pergi tengok Tesla. Saja je nak pergi Usha, bukan nak beli pun tak ada duit, tapi tengok-tengok je. So nak pergi jumpa adik Jun, tapi lepak-lepak je tengok spek apa yang mereka ada, model 3 ke model Y ke. Sebab kereta ni actually aku nak jual. So kalau kepada sesiapa yang berminat kan, boleh tanyalah PM ke, macam-macam ke, ataupun komen di bawah ke. Aku akan bagi details. Sebab kereta ni aku tak nak post banyak-banyak, upload macam setengah orang kan, dia suka tulis spek apa-apa-apa. Sebab kalau korang dah pernah tengok video Indran kan, korang pun dah tahu kereta Indran jaga macam mana, Indran buat macam mana, Indran modify macam mana. Tetapi untuk kereta ni kan, untuk Honus, Indran tak pernah masuk sebang lah. So Indran modify pun Indran jarang lap lah, saja-saja lah. In case lah kalau Mercedes ni, sebab aku content untuk Mercedes ni dah tak tahu nak buat apa. Dah buat semua dah, dah modify semua dah. So kalau boleh, aku nak buat content lain. Mungkin nak beli, kalau boleh lah, kereta ni boleh jual, aku beli Tesla lho. So kalau Adrian telah upgrade kepada kereta EV, Adrian akan buat content yang lebih banyak lah. Ajak kepada pengguna-pengguna, sesiapa yang nak pakai kereta EV kan. Sebab under Malaysia ni, jarang ada orang ada lagi, tak ada-ada EV. So apa-apa pun, Adrian mungkin akan take the risk lah, untuk ambil sebiji Tesla kalau ada duit lah. Kita pergi tengok dulu lah. Ni ya, ramai suruh Adrian tinggal dekat KL. Adrian lebih baik tinggal dekat Sungai Petani. Tak boleh tahan ni kalau korang dah duduk Sungai Petani dah lama kan. Korang berada di tempat macam ni kan. Oh dia, tengok dia punya, sekarang baru pukul 4 je. Tengok dia punya kereta tu. Aduh, banyak sangat-sangat kereta tu. Jam teruk. Aduh. Astaga. Astaga. Aku dah nak sampai 3 km. Dia hujan. Macam mana nak tengok? Macam mana nak tengok? Bodoh kereta ni. Makan tai. Aduh. So, akhirnya kita dah sampai dekat sini. Ui, nampak tak? Tesla. You've arrived. Destination is on your left. Okay, dah sampai. Ui, charging port station ni. Harmony fast charging. Banyak lagi kereta. Tak beli ya, aku tengok aja. Cik, Mercedes. Mercedes, banyak Mercedes. Tapi tak ada. Inilah syok. Ni gila ni, ni tak ada duit lah ni. Ni mahal sangat-sangat. Ni sangat-sangat mahal. Model X. Hello. Hi bro. Ni, banyak lagi color sini. Hitam, ni long range kan? Long range tak semua? Dekat G-Mart. Merah cantik kan actually? Merah mahal kan? Merah. Merah mahal sikit. Model baru lah. Baru lah. Not used lah. Bukan recon, baru. Cantik merah. Merah cantik. Tapi usually kita ambil putih lah. Sebab kalau putih kan, kita buat carbon. Carbon depan. Dekat spoiler carbon. Putih dia body kit naik cantik. Merah dia normal cantik. Sebab kalau merah you naik body kit, dia tak nampak sangat. Kelabu ni macam keluarga. Kan? Yang ni UK. UK dengan Jepun, dengan Hongkong, beza senang. Tengok. Oh, black trim. Yang ni UK. Ini performance. Cik wah. Doktor lah pakai cerita. Hey. Macam kenal je kereta ni. JUN. Yang ada UK semua je lah kan yang bila. Kita tekan sini. Tarik. Dia leceh sikit. Ambil. Yang ni performance dia lain sikit. Korang boleh set drift mode, lain-lain. Dalam dah ada aircon siap-siap. Tak payah start engine. Hey, hi. Budak Julai. Hey, ini abang apa? Abang Ogos. Abang Ogos. Bini demo
Eh, mana? This one? No lah, no. Demo car. This one is for sale. Oh, dia buka. Ada orang? Tak ada lagi. Tak ada lagi? Eh, tak ada orang lagi. Dia performance yang mahal. Yang ni 4 lebih. 5. Kemudian. So, ni. Kalau dia ada tulis 2 motor, lepas tu ni ada, ada line merah bawah ni. Haa, maksudnya performance. Yes, ni performance. Kalau tak ada line merah, maksudnya ada don motor je. Don motor dia, don rolling saja. So, beza dia, best dia. Customize. Oh, customize sendiri. Dia ada race preset. You nak tambah you punya own setting pun boleh kasi. Setting sendiri? Yes. You nak ratio. Oh, ratio. Tolak. Oh, depan atau belakang lah dia punya motor je lah kan? So, ni more ke belakang. So, stability. Kalau you more voltage, you tolak negatif terus. Oh, stability. Bagi dia maksudnya regen braking. Regen braking, you bagi kosong. Bagi kosong lah? Yes. Tapi kalau model long range, biasa dia ada... Dia tak ada track mode. Tapi dia kalau tak nak regen boleh juga. Tak ada regen. Dia kena regen juga. Yes, memang ada regen. Oh. Semua ada regen. So how you set dia? Dia ada dekat sini. Regen braking you set yang low rendah. So bila you lepas accelerator tu dia tak berapa sangat. Dia macam as normal still. Tapi dekat sini semua as normal lah. Usually semua as normal lah. Dia cuma add on sedikit function lah. Yes, sedikit function. Itu lah. Itu. You tak nak beli ke tu? Itu baru sesuai. Ataupun kita share-share yang beli ni? Share-share, I pun tak mampu abang. Tapi ini pun dah okey mah, adik Jun. Itu lagi ada kelas. Ini I tak boleh lah, ni performance, ni mahal sangat. Itulah, boleh. So korang pasti hairan kan, ha, kalau budak Cina ni, dengan budak Cina ni, kalau meet together, boleh cakap Melayu ke cakap Chinese? Confirm cakap Melayu. Ni lah syok. Ni yang tak tahan ni. Parking tepi pun boleh. Dia auto detect kan? Dia naik terus, lepas tu dia buka. Dia kalau ada kereta rapat kiri kanan dia. Dia boleh tensing punya, boleh joget punya. Dia joget lah. Dia boleh joget tau. Tahu. Dia boleh joget, itu tak boleh, ini boleh. Mai bagi abang explain sikit. Ha. Ini AC. Ya, AC. Slow charging. Paling heat pun 11 kilowatt. 11? 11 kilowatt. Type 2 lah. Ni type 2. Car demo? Ini untuk Japan spec lah. Ini untuk Japan spec. Tetapi yang ini, dia kena ada satu lagi adapter dia, punya pistol satu, pergi ke Tesla. Tesla Japan spec? Japan spec. Dan yang ni Japan, yang I, kalau beli Japan spec, I kena ambil dia adapter kena lagi? Dia, yes, dia kena ada adapter dia. Leceh lah tu. Leceh sikit. Ha. Tapi kalau you beli UK, okay, you boleh nikmat pakai ni. Okay. Dan you boleh pakai ni. Car demo pun boleh pakai kan UK? Car demo tak boleh. Tak boleh? Inilah. Dia punya. Ah ni, DC1. Pasal inilah, ting lah. Inilah CCS. Atas, ni CCS lah. Ini CCS, ni kepala dia. Yang atas bawah tu? Yes. Ah, UK spec lah. So ini yang laju. So, ini yang laju. Tesla port pun boleh pakai tu? Kalau you pergi Singapura, you pakai spin aja pun boleh pakai. Kita orang dah pakai. Aha. Tesla punya. Siapa ada gambar? Itu berapa minit lah? 30? Buat 30 kan? Saya laju. Saya tengok dia punya info 30. Yes, bawah 30. Tapi kalau kita beli UK spec, dia akan bagi adapter jugalah? Tak ya. Kalau you pergi Singapura, kalau you pergi Singapura, you boleh pakai ni. Malaysia bila ada? Tak tahu lagi. Dah 2-3 tahun ni. Ni pun sudah cukup, lebih kurang lah. Lebih kurang ini sama. Ini 45. Lebih kurang. 45. Nah, contoh, yang ni Japan spec? Yes. Semua stesen ada cari mungkin kan tau. Yang ini? Ini Japan juga rasa. Japan juga. Yang tadi hanya you. Oh. Tak boleh guys. Tengok Tesla sampai nak tergenjing. Syok. Tapi tak ada duit. Dah sembang sampai malam korang tengok. Memang syok tengok Tesla. Sembang lagi. So untuk beli Tesla ni kan dia ada banyak jenis variant lah. Dia ada UK spec, Japan, Hong Kong spec. Nanti kalau satu hari nanti, kalau betul-betul aku dah angkat biji, aku akan bagi tahu korang lah dia punya spec dengan jelas. Okay, yang ni memang mahal lah. Yang ni Model X. Yang ni susah sikit lah. Okay, jadi tak boleh tahan lah ni. Ni memang mahal lah. Depan dia pun nampak macam Panther. Okay guys, so dah habis tengok kereta Tesla. Hari ni punya konten sampai sini je lah. Okay,
So kereta ni aku masih jaga elok-elok. Bukan tak sayang, sayang juga kereta ni. Tapi kalau aku nak lepaskan kereta ni, sayang juga. Betul-betul sayang kereta ni. Aduh. Tapi korang tengoklah, kalau sesiapa yang berminat tentang CLA 45 ni, boleh roger-roger lah, okay. Bye-bye.